Yeah. Hai, assalamualaikum. Bersama saya lagi Kairos daripada Cars and Fitness Info Channel. So, hari ini kita akan lakukan satu review lah. Nak kata review pun boleh lah kot, ataupun tips lah apabila berlakunya tayar pancit ataupun kekurangan angin di dalam tayar. Apa perlu buat? Tambah lelaki, tak kira lelaki ke wanita ke, kadang-kadang kita dah pakai smart macam ni, nak pergi ke majlis, nak pergi dating ke apa, tiba-tiba tayar pancit. Takkan nak berpeluh-peluh guna spanar lah, apalah, guna alatan untuk buka tayar, pasang balik, habis basah lenjun kan, kotor tangan apa badan. So kalau untuk wanita pula, ada yang tak mampu nak buat, so ini ada jalan penyelesaiannya. Itu satu alat sealant untuk tayar pancit ataupun kekurangan angin. Alat yang diberi nama Air Tire Pro. Okey, Air Tire Pro daripada Trikit Malaysia. So ini merupakan syarikat daripada Malaysia dan dia dikira OEM juga. So kereta continental pun ataupun kereta apa sajalah, lori kecil ke SUV ke sedan ke MPV, boleh gunakan alat ni lah kalau berlakunya tayar pancit. Okey, tapi untuk sementara, bila dah guna, perlu pergi ke kedai tayar untuk tukar tayar yang sebenar lah. Itu lebih selamat. Okey, ini untuk penyelesaian sementara. Tak sampai 5 minit, boleh settle segala masalah anda tanpa berpeluh ataupun menggunakan tenaga. Okey, so tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan review kita. Okey, so bila kita order secara online, khas untuk tambah pula hari raya ni, bulan Syawal ni, khas untuk subscriber ataupun viewers untuk Cars and Fitness Info Channel di YouTube ni, khas untuk viewer saya. Okey, anda akan dapat 20% diskaun untuk pembelian alat ini. Okey, so apabila anda order online, just masukkan kod promo yang bernama CARFIT. Nanti saya akan letakkan link di bawah video ni. Okey, mari kita teruskan. Okey, apabila anda order secara online, daripada Trikit Malaysia untuk Air Tire Pro ni, so anda akan dapat paket seperti inilah. Saya duduk dalam area Shah Alam lah. So Trikit Malaysia post hari Rabu, hari Jumaat dah dapat dah paket seperti ini. Okey. So dapat je paket ni, kita buka. Okey, ni baru lagi, saya tak pernah buka lagi. So ada plastik lah, ada bubble wrap apa semua kan. Anda dapat lah kit ini. Okey. Ini kit dia. Hard cover lah, keras. Lepas tu nampak menarik kan. Ini pun tak semestinya letak dalam bonet. Kita letak dekat apa tu, glove box pun boleh juga kan, kalau glove box kita besar kan. So design pun menarik. Okey. Okay, mari kita lihat. Okey, ini yang anda akan dapat. Okey. So kita dapat stiker. Nanti saya terangkan untuk apa stiker ni. Okey. Lepas tu kita dapat manual. Okey, user manual. Kad daripada Trikit dan inilah dua alat penting dia. Ini. Okey, ini car tire inflator pump. Ni lepam angin dia. Okey. Nanti saya tunjukkan cara, okey. So ini anda dapat. Lepas tu anda dapat ni lagi. Ini untuk adapter angin lah. Kita boleh tukar. Dia bukan boleh untuk hanya untuk pam tayar saja. Pam apa-apa pun boleh. Pam tayar basikal ke, pam bola sepak ke, apa ke kan. Nanti saya tunjukkan contoh. Okey. Lagi kita ada ini. Okey. Air Tire Pro ni untuk yang sekali dengan sealant. Ada juga dijual berasingan, iaitu pam saja. Okey. Kalau anda beli pam saja, harga lebih murah lagi lah. Kan? Tapi untuk kali ini review, bagi saya baik ambil dengan sealant sekali lah. Sealant ialah yang akan menutupi lubang-lubang bocor di tayar anda nanti. Okey. So, okey, itu yang kita dapat. Nanti saya tunjukkan cara. Okey. So, kereta yang saya tunjuk contoh ni kereta Audi, Continental lah. Kereta Audi, saya nak tunjukkan bau kereta Continental pun boleh, sebab ni di
kira OEM approve. Okay, alright, mari kita teruskan. Okay, cara penggunaan dia. Yang pertama, saya tunjukkan langkah untuk penggunaan yang ada sealant lah, ya. Untuk maknanya tayang yang pancit. Ya, untuk kekurangan tayang nanti saya akan tunjukkan lepas ni. Okay, sekarang kita ambil dulu alat sealant ni. Ya, alat sealant ni. Alright. Kita letak di sini. Ya. Saya tunjuk contoh, eh, dia boleh lock sini. Okey. Okey, dia lock kat sini. Lepas tu hose yang daripada inflator pump ni kita connectkan dekat sini. Ya, lepas tu kita lockkan dia. Dia macam ada satu tempat lock. Ha, mekanisme lock. So kita goncang dulu sealant ni, kita goncang dulu liquid sealant ni, lepas tu baru kita lockkan sini. Okey, dia dah lock. Okey. Letak saja dia terus lock. Okey. Okey, dia ada cara lock. Okey. So, apa tugas kita? Kita just tekan on. Okey, kita tekan on. Bila kita tekan on, inflator pump ni akan pam angin ke sealer ni. Sealer ni akan masuk dulu ke tayar. Sealer ni akan masuk ke tayar. Nanti dia dia akan berada di dalam tayar. Lepas tu, baru masukkan sekali dengan angin. Yeah, angin pun dengan sealer ni akan dipam sekali. Okey. So, bila dah tayar dipenuhi dengan sealer, kita cabut. Cabut seperti biasa, terus macam tadi balik, cabut balik. Lepas tu kita terus drive. Ya, yeah, lepas kita dah guna ni lah. Yeah. Tapi sebelum kita guna ni, kita onkan dulu. Macam saya cakap tadi, kita masukkan 12 volt soket tu dekat soket kereta. Lepas tu kita onkan enjin. Pastikan on enjin. Kalau tak on enjin, tak ada power. Ya, yeah. So on enjin. Ya, yeah. Lepas tu kita tekan on dekat di inflator pump ni lah. Bila kita tekan on, barulah sealant ni masuk ke dalam tayar. Lepas masuk dalam tayar, dah penuh, tayar kembali kepada asal. Kita cabut, kita terus drive. Pergi ke kedai tayar yang berdekatan lah, eh, kalau boleh. Bila anda berjalan, sealant tu akan berputar di dalam tayar tu. Dia akan cari ruang lubang yang pancit tadi. So dia akan memenuhi ruang pancit tu, dia akan tutup. Macam sealant lah, memang liquid sealant. Okey, itu penggunaan dia. Alright. Okey, sekarang langkah kedua, bila kita dalam keadaan tayar kekurangan angin, so kita nak pump sikit angin dalam tayar kita. Okey. So macam tadi juga, langkah pertama tadi, masukkan 12 volt soket. Masukkan inflator pump punya hose ni di sini. Kita connectkan dengan pin tayar. Okay. So dia dah lock. Okay. Kita boleh dengar bunyi angin. Dia dah lock. Lepas tu kita biar di sini. Alright. Okay. Sekarang kita onkan kereta. Okay. Kita onkan kereta. Right, kereta dah on. So kita terus tekan button sini, ya, butang on di inflator pump. So bunyi agak bisiklah. So sekarang dia tengah pumpkan angin di dalam tayar kereta. Okey. So ada meter di sini, ada yang boleh lihatlah. Kadar angin yang sesuai untuk kereta anda, ya. Berapa PSI? Okey. Alright, mudah. Okey, langkah pertama tadi saya dah tunjuk untuk tayar yang pancit. Yang kedua pula untuk tayar yang kekurangan angin. Sama juga, bukan kekurangan angin tayar saja, atau nak tukar tayar, nak isi angin tayar basikal boleh, bola sepak boleh, ataupun ini, ya, saya tunjuk contoh. Kanak-kanak punya kolam. So dia tri-kit ni ada bagi kita adapter lah, kepala adapter angin ni, ya, untuk kita tukar-tukar mengikut apa yang kita nak lah. Ya, macam ni saya nak isi ni, saya guna kepala di hitam ni untuk isi angin kolam kanak-kanak ni. Okey, kita masukkan.
Okey, yang penting apa? Jangan lupa onkan enjin. Ya? Yeah? Okey, kita tekan on button. Cabut. Dah settle. Ya, daripada kempis tadi dah penuh dengan angin. Okey, itu antara salah satu contohlah. Ya, alright. Okey, sampai di sini saja video kita untuk penggunaan Air Tyre Pro daripada Trikit Malaysia, ya. Dia merupakan OEM certified lah, eh, maknanya saya tunjuk contoh pun kereta Audi, kan, maknanya kereta lain pun boleh juga. So bagi saya, pendapat saya, alat ni amat membantu. Tambahan pula, kalau anda menggunakan kereta jenis hybrid yang tak ada space untuk spare tyre kerana bateri di dalam bonet, eh, di bawah bonet kereta, so space tu tak ada untuk spare tyre, so dia akan berikan yang sejenis macam inilah, ya, tyre kit yang macam ni. Tetapi kalau anda tahu, dia mahal, ya, yeah? Kalau nak mengganti dia mahal. So ini antara harga yang murah, ya, yeah? Tambah pula untuk khas untuk viewers dengan subscriber saya, ya, yeah? Cars and Fitness Info Channel, anda hanya perlu tekan link yang saya berikan di description video ini, ataupun masuk saja promo code di Trikit Malaysia, eh, website Trikit Malaysia, yang bertajuk CarFit, eh, promo code CarFit. Okey, huruf besar CarFit, ataupun tekan saja link di bawah, anda akan dapat secara automatik 20% discount. Maknanya dah murah, lagi murah lagi. So bagi saya, alat ni amat perlulah, satu keperluan yang wajib ada untuk semua kereta, ya, mudahkan kita. Tambahan pula, dia membantu dalam penjimatan minyak. Anda tahulah, antara penjimatan minyak, tips-tips penjimatan minyak adalah menjaga angin tayar, ya, pressure angin tayar anda. Lepas tu, kurangkan berat kenderaan, ya. Saya macam kereta Audi ni, ada spare tayar, saya keluarkan spare tayar, ya. Spare tayar sendiri, kalau katalah anda pakai 18 inci, 19 inci punya rim, tayar itu sendiri dah 30-40 kilo berat dia, yeah? So saya tinggalkan, yeah? Keluarkan spare tayar tu, maknanya saya jimat dalam 40-50 kilo berat terhadap kenderaan saya, dan terbukti memang lebih jimat minyak, yeah? Saya hanya perlu bawa ini je, huh? Ini berapa gram sangat ni, berapa kilogram je, bagi saya 1-2 kilogram kot. Lepas tu, angin tayar anda, jika anda isi angin tayar dengan silen tu sekali, jika tayar pancit, tak sampai 1 minit setengah ataupun lebih kurang kata bawah 5 minit lah, eh, berbanding kita, cara konvensional. Kita tukar tayar, keluarkan sepanah, nak kena jack lagi, itu mau setengah jam, berpeluh. Saya dah cuba dah. Memang hancur. Eh, boleh buat. Itu pula kalau ada kederat yang kuat. Eh, kalau ada kederat yang tak kuat, lagi susah, kan? Tambah wanita pula. Okay, so terima kasih pada Trikit Malaysia kerana sponsor video ni, dengan sponsor sekali alat Air Tyre Pro ini. So jangan lupa share, yeah, like, yang paling penting subscribe, bagi yang belum subscribe, dan kalau boleh komen saja tentang ini, ataupun pertanyaan apa-apa tentang Air Tyre Pro ni, saya akan cuba jawab dia. Okay, jangan lupa link yang saya beri tu, automatic 20% discount. Okay, bulan ni bulan Syawal, so tak lambat ataupun tak lewat saya katakan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Okay, itu saja daripada saya, Kairos, Cars and Fitness Info Channel.